Saya buat tau 5 benda ni kalau korang nak senang. Hai semua, Assalamualaikum. Saya Kurus, Yana. Welcome back to the Yaman's channel. Okay, hari ni saya nak share sikit lah 5 benda korang jangan buat kalau nak senang turun berat badan. Number 1 adalah skip breakfast. Ramai orang rasa macam asal nak turun berat je, tak makan sampai skip breakfast. Ni kesalahan terbesar tau orang nak turun berat badan buat. Kalau korang buat macam ni, korang akan menyebabkan korang start your day dengan metabolism yang low, kan? Dia rasa macam, korang tak makan. So, kita jangan nak bakal oleh cuba air. So, jangan skip breakfast kalau nak turun berat badan. Kalau macam saya makan shake dia senang. Yang kedua, kalau korang nak turun berat badan, jangan timbang hari-hari. Kecuali ada certain time lah. Maksudnya contoh dalam sebulan tu, anda mungkin nak betul-betul monitor kan. Let's say 10 days untuk ketipar setiap hari. Tapi janganlah sampai setahun tu setiap hari timbang. Ini akan menyebabkan anda stres. So bila stres ni ada hormon kortisol, dia akan susah nak turun berat badan bila hormon you imbalance. Okay? Yang ketiga, korang jangan cut nasi ataupun jangan cut yang drastik sangat. Bila drastik sangat, korang akan kekurangan nutrition. Especially protein. Bila kurang protein ni, kurang penurunan tu kan akan tak dapat shaping pun, tak nampak kurus pun. Timbang je, angka berubah tapi kurang punya shape tu masih sama. Okay? Yang keempat, nak kata nak kurus tapi janganlah lihat sangat nak minum air. So, bila susah nak minum air ni, kita memang susah nak turun berat badan. Dengan ni, the more you drink, the more you shrink. Tapi more tu, janganlah sampai 10 liter, 12 liter kan. Based on dia punya berat badan. Biasanya kalau macam saya, ada peserta program resource online, kita akan guide berapa liter air perlu minum setiap hari. Okay, yang last kan ni, method tak perlu terlampau canggih. Saya pernah kononnya nak ada quit diet 3 hari kan. Lepas tu hari keempat ke balas dendam. Makan batu air nak dia. So, nak buat apa-apa method, ingat ni, saya bukan nak diet tapi saya nak change lifestyle. Okay? So, kalau korang betul-betul nak turun berat badan yang senang, elakkan buat 5 perkara ni, okay? So, ala-ala nak tahun baru ni kan, nak beria, nak berturangnya, siapa yang nak join program, saya ada buat program khas untuk anda yang betul-betul nak turunkan berat badan. Program baru yang best ni tau. So, be sure, take link dekat description. Thank you for watching this video. Boleh like, comment and share this to all yang lepas. Assalamualaikum, saya Kurus, Yana. Jumpa lagi.